Okey, mic ni saya bagi kat Cik Yana. Terima kasih. Patut pun kata nanti Cik Yana. Singgah bermalam rumah Pak Ude, masaklah nasi sayur keladi. Singgah bermalam rumah Pak Ude, masaklah nasi sayur keladi. Disangkakan ayam. Nah, lagi. Terima kasih. Asal bergaya, asal kesenang di dalam hati. Pegang-pegang pisang, pisang masak layu. Jatuh dalam kubang sampo bapo iyu. Umput-umput inyo berlalang kedek-kedek. Sampai buah ingok, oh tu kena cubit. Dari lampau pergi ke bote, sehingga bermalam rumah wan lepo. Mana wan lepo? Dari lampau pergi ke bote, sehingga bermalam rumah wan lepo. Dapat kejana Ubo macam hati pindah anak. Dari dapat kejana kampungnya Ubo Mantel. Berlangsung ni pisang-pisang masak layu. Jatuh dalam kubang sampo bapo ayu. Umbut-umbut inyong berlalang kede-kede. Sampai buah ingong itu kena cubit. Terujun dari ke kotak bote. Atau dapat sini dapat sebiji doyan dah makan. Disangkakan ayam dalam belaka jatuh tercopap. Tak hebat siap gitu. Disangkakan ayam dalam belaka jatuh tercopap. Di atas pasir. Semua sekali. Pegang-pegang pisang, pisang masak layu. Jatuh dalam kubang pisang.